Sebanyak 1,032 kes baharu dilaporkan semalam menjadikan jumlah kes positif COVID-19 negara kini 35,425 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan adalah 10,339 kes. Sebanyak 820 kes pulih menjadikan jumlah kumulatif kes pulih sepenuhnya adalah 24,815 kes, iaitu 70% daripada jumlah keseluruhan kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, daripada jumlah kes baharu semalam, terdapat 3 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara yang kesemuanya melibatkan bukan warga negara. India 1 kes, Singapura 1 kes dan Filipina 1 kes. Daripada 1,029 kes penularan di dalam negara pula, 1 kes merupakan pengunjung yang pulang dari negeri Sabah. Ini menjadikan jumlah kes dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 479 kes. Sehingga kini terdapat 82 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi. 27 kes memerlukan bantuan pernafasan. Berlaku penambahan 8 kes kematian menjadikan jumlah kumulatif kes kematian di Malaysia sebanyak 271 kes. Sebanyak 6 kluster baharu dikenal pasti semalam, iaitu kluster penjara Sandakan, kluster dialisis dan kluster sepanggang.